Dewasa ini, kejadian jenayah cyber semakin menjadi perbualan hangat dibicarakan bukan sahaja di media perdana, bahkan juga media massa. Menurut Zuhranjaya Komunikasi dan Multimedia, sepanjang 7 bulan yang lalu, dianggarkan lebih daripada 12,000 kes jenayah cyber berlaku dan angka ini kian meningkat saban hari. Statistik ini amat membimbangkan, terutamanya buat generasi muda yang mengenali erti kehidupan melalui teknologi maklumat. Keselamatan cyber dapat berfungsi sama seperti keselamatan luar talian biasa, iaitu bertujuan untuk memastikan pengguna dan komputer mereka selamat. Keselamatan cyber penting untuk menjamin peranti elektronik dan pengguna internet daripada akses yang tidak dibenarkan. Jenayah cyber pula ditakrifkan sebagai jenayah komputer yang baharu dan terdiri daripada unsur penipuan, pengubahsuaian program dan data komputer, pencurian maklumat, penggodam dan lain-lain. Kemunculan internet sebagai alat komunikasi terkini menjanjikan satu wadah penyebaran maklumat yang memantapkan ilmu dan maklumat. Persoalannya kini, jika ancaman sebesar begini menggugat keselamatan cyber rakyat Malaysia, bukankah sepatutnya terdapat badan kerajaan yang mengawasi ancaman sebegini? Di sinilah kita harus mengenali peranan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia. SKMM atau MCMC berperanan sebagai pihak berkuasa internet yang mengawal sedia segala jenayah yang berlaku di internet. MCMC ditubuhkan di bawah Akta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia 1998 bagi melaksana dan menguatkuasa penyediaan undang-undang komunikasi dan multimedia di Malaysia.